Ba. Mau đồ mặt đâu vậy? Có thật, xong. Ê. Ê, chị tâm không nào? Em, đây vậy chị tâm. Mượn thập cầm clip thì bao nhiêu? Là tiếp em. Cầm clip thì học. Bạn mà rẻ học. Bạn bạn khánh mà rẻ tí. Ê. Wat dawai tang mapi de, wat tai wai ne? Em berangut. Oh berangut. Oh kau biang kau biang. Kan ne? Hindi ya kan ne? Arsin sini, bat hindi sau samoy, wewe. Dilang, dilang katu katu tu pin. Nenek tu puat hati ada, puat pan marek bete, nenek tu. Kepi yang pelan mo, bil. Ini don kau ya ketai. Teh, bete. Pelong siau doktor ba. Bet, pastat. Ini mo. Man yo, tu tu doktor mana om? Sok siapa? Cang ba, suatat lah, atat. Di curang lah. Siapa nama? Adik itu kedua wai geruk kata kata kok eh kata siapa sampai kena syarat maksud kita Dah kamu dah lagi biang lah. Hei, kata bayi, yuk tua orang itu. Haduk belum long long perusuk. Batu ya dah bayi ngada. Aku batu kan dah bayi. Eh, bila lepeng pitu. Hak jing siang ini ada balik merek tak kesini. Rey, tak nak tukar wajah fi. Haduk ngim nak siup balik merek. Kamu ni deh. Batu dah bayi om. Kamu juga pun sini. Kam nilai sinu pi itu mo. Barok si sengi barok si mit lah si ya kini pan kana. Iwan sak kana si selong ban yuk kam pulit. Tak ketung dua jang pi. Kut kam sendot.